Ustaz ni soalan ni saja-saja dia tanya kali. Ustaz, apa maksud ustaz kata nak pelepuk kepala ahli hadis? Kok kata yakin dalam video ustaz sebelum ni lah. Adakah maksud ahli hadis seperti Imam Bukhari, Imam Muslim, Imam Tirmizi? Dok siapa dia nak pelepuk kepala Imam Bukharinya? Nah, isu dulu ni amo nak pelepuk kepala Wahabi lah ni lah. Kok mengaku bisa telajuk ni nak pelepuk kepala popok dia lah. Bukan maksud nak pelepuk kepala Imam Bukhari. Muna sabuh deh. Oh, tak masuk akal lah. Ada kata anwo ni kata nak sekeh kepala Imam Bukhari. Bila masa kenyataan amo kata lagu tu nyo. Ahlu hadis ini ahlu ahli hok jahil ni lah hok mendakwa ni. Ke amo dok kecek ngun Wahabi ke. Neh, kau ngun Imam Bukhari. Neh, saja nak suruh-suruh sikit neh. Orang lo ni ke gila suruh.